Saya Zain Azmi bin Muhammad Nur, selaku penolong pegawai Burus Bahagian Pilihan Raya N03 Pandang, mewakili Tuan Amri bin Ismail selaku pegawai pengurus Bahagian Pilihan Raya N03 Pandang, dengan ini mengumumkan bahawa masa penyerahan kertas penamaan calon akan dibuka mulai jam 9 pagi hingga 10 pagi. Bakal-bakal calon boleh mengemukakan kertas penamaan calon mulai sekarang. Dengan ini memaklumkan menerima kertas penamaan calon daripada dua orang calon bagi pemilihan ke Dewan Undangan Negeri bagi Bahagian Pilihan Raya Negeri N03 Sungai Panjang. Saya telah menyemak kertas-kertas penamaan dan setelah selesai disemak, saya berpuas hati memutuskan tiada yang ditolak kertas penamaannya. Takbir!